我还没升冠呢。外面生麦冠。ini hari tu itu hari I try ke taman kan. Tak rasa permission tu. Permission tu. Itu hari I try bawa balik. I try ni. Buat gila vibrate. Vibrate kono. Lepas tu I fikir-fikir I beli ni. Pumping buat ini keras lah dia. Betul-betul dia macam esok mai kuat. Memang keras esok buat mai kuat. Memang keras. Pumping ni kuat. Keras lah esok buat dia. Okey lah I bawa tu. Ini santai boleh lah, santai santai boleh lah. Santai-santai. Santai saja lah. Okey, okey lah. Kira-kira ni tak risau lah. Sebab ini sedap lah. Ya, ini harga pun tak murah tau. Mahal lah, 12.5. Daripada angka ni baik angka RS. Ya lah. Luar ais. Ya lah. Ya. Suara aku okey. RS okey. Ais. Tapi Honda lah. Ais apa? Turbo. Juga lah. Juga lah. Kuat. Esok berkelas. Thank you.
Boleh, tak ada masalah. Thank you ah. Tak ada masalah. Okay.